Before you start my video, don't forget to like, comment, share, and subscribe. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Terima kasih kerana sudi meluangkan masa dan menonton video ini. Hari ini, saya Wafi akan menjadi host anda dan saya ingin menceritakan tentang seorang mentor atau lebih mudah dikenali sebagai guru yang menjadi guru inspirasi kepada diri saya. Sebelum saya teruskan dengan lebih lanjut, saya ingin menceritakan latar belakang beliau. Mentor atau guru tersebut diberi nama Farah Diana binti Alias atau lebih mudah dikenali sebagai Cikgu Farah. Beliau merupakan seorang guru yang mencuburi bidang teknologi maklumat dan mengajar subjek asasan komputer serta matematik. Beliau pada mulanya berkhidmat di SMK Pasuh Negeri 9 pada tahun 2010, kemudian berpindah ke SMK Cerol Kemaman pada tahun 2012 dan sekarang beliau mengajar di SMK Bukit Mentok dari tahun 2014 hingga kini. Dari pengetahuan saya, Cikgu Farah sudah berkhidmat dalam bidang perguruan selama 11 tahun. Berbalik pada topik, saya akan mulakan dengan menceritakan kejayaan dan pengalaman beliau selama berkhidmat di SMK Bukit Mentok. Pada mulanya, saya agak kagum atas keinginan dan ketujuan beliau kerana sentiasa ingin melibatkan diri dalam program yang berkaitan dengan bidangnya. Sebagai contoh, beliau sentiasa mengambil bahagian dan membimbing murid-murid dalam sebarang pertandingan seperti pertandingan robotik peringkat kebangsaan, kemudian pertandingan nasional ICT Security Discourse peringkat kebangsaan dan beliau juga melibatkan diri membimbing murid dalam cabaran keselamatan cyber cakna peringkat negeri. Selain daripada melibatkan diri dalam program luar sekolah, beliau juga aktif dan sentiasa mengambil bahagian dalam program sekolah seperti menguruskan persiapan majlis, mengambil bahagian dalam acara keraian dan juga menjadi ketua dalam acara anjuran sekolah yang berkaitan dengan ICT. Di samping bidang kerjaya ICT-nya, beliau juga mahir dalam berfashion dan bergaya hingga menjadikan diri beliau menjadi tumpuan dalam kalangan murid-murid. Pada masa yang sama, beliau juga merupakan seorang guru yang bersifat periang hingga membolehkan beliau senang bergaul dengan murid serta guru-guru yang lain. Di sebalik senyuman manis beliau, masih lagi terselit ketegasan pada diri beliau dalam mendidik anak muridnya supaya menjadi pelajar yang cemerlang dan berwawasan. Seterusnya, beliau juga merupakan seorang guru yang tidak cepat berputus asa kerana sikapnya yang sentiasa ingin mencuba dan memberi peluang dalam mendidik anak muridnya supaya berjaya. Jujur dari hati saya, sepanjang saya mengenali beliau dan melibatkan diri dalam program bawah kendalian beliau, saya amat kagum kerana beliau mampu mengawal situasi supaya tiada sebarang masalah yang berlaku. Selain daripada mempunyai sifat yang periang dan tegas, beliau juga mempunyai isi hati yang sentiasa terbuka dan positif dalam memberi nasihat serta kata-kata semangat kepada murid, termasuklah diri saya sendiri. Dan saya juga masih ingat hingga ke hari ini ayat yang dilontarkan kepada saya supaya menjadi lebih bersemangat, iaitu setiap permasalahan dan kesulitan yang berlaku pasti akan ada jalan penyelesaiannya. Jadikan diri kita lebih terbuka dan pemaaf kerana di sebalik sifat yang mulia ini terdapat kebaikan yang lebih baik. Singkat kata, kita hendaklah menjadi seorang yang lebih berfikiran terbuka kerana kita perlu ingat bahawa kita tidak akan sesekali dapat mengulangi masa lampau. Malah kita harus terus mara ke masa akan datang. Itu saja sedikit perkongsian yang saya ingin kongsikan kepada anda. Akhir kata dari saya, saya ingin mengucapkan sekian terima kasih kerana sudi mendengar bualan dan bicara saya. Sebelum itu,
Saya juga ingin mengucapkan terima kasih kepada Cikgu Farah atas tunjuk ajar dan didikannya kepada saya. Sekian, terima kasih.